kita sampai sekarang kepada chapter 10, iaitu angle of elevation and depression. Okey. So sekarang ni konsep dia, kita tengok konsep angle of elevation and depression. Okey, dalam topik ini, okey, ada beberapa istilah atau terms yang perlu kita kenal pasti sebelum kita dapat mencari nilai angle of elevation and angle of depression. Okey, yang pertama adalah observer. Observer. Okey. Kemudian yang kedua ialah object. Yang ketiga adalah horizontal line. Yang keempat, barulah ada ketiga-tiga ni baru kita boleh tentukan angle of elevation, okey, dan angle of depression. Okey. Sekarang kita tengok apa yang dimaksudkan dengan observer. Okey. So, katalah kita melihat satu benda. Okey, ini mata orang yang melihat. Ini mata. Mata orang yang melihat. Okey. Orang yang melihat, mata orang yang melihat kita panggil sebagai observer. Orang yang melihat adalah observer, pemerhati. Okey, kita bayangkan ada satu line dekat mata orang yang melihat. Line, straight line di sini. Okey, straight line pada mata orang yang melihat, dan line ini kita panggil sebagai horizontal line. Okey. Jika kita melihat satu objek yang berada di atas daripada horizontal line, katalah objek itu berada di sini. Okey, kita melihat satu objek yang berada di atas daripada horizontal line. Maka jika kita buat garis di antara mata observer dengan objek, okey, so sudut yang terbentuk di antara garis observer dengan objek dengan horizontal line, sudut ini yang kita panggil sebagai angle of elevation. Okey. Kalau dalam bahasa Melayu, angle of elevation adalah sudut dongak. Sudut dongak bermakna kita mendongak ketika kita ingin melihat objek di atas daripada paras mata. Okay, horizontal line adalah paras mata. Okay, dan untuk kita dapatkan angle of depression, kita menggunakan cara yang sama. Kita ada observer, kita ada horizontal line, tetapi objek yang kita lihat berada di bawah daripada horizontal line. Okey, dan bila kita sambungkan garis antara observer dengan objek, maka sudut yang terbina di sini adalah angle of depression. Angle of depression, okay, bahasa Melayunya adalah sudut tunduk. Okay, bermakna kita melihat objek yang di bawah daripada paras mata kita, sudut tu kita kena tunduk kepala kita. Jadi sudut tu adalah sudut tunduk. Angle of depression dan angle of elevation. Itu adalah konsep. Okay, jadi bila kita nak mencari sesuatu nilai nanti untuk calculation, pengiraan. Okey, ini tadi konsep dia. Kita gambarkan di sini. Okey, ini horizontal line. Horizontal line. Kapal terbang ni adalah objek yang berada di atas horizontal line. Dan kita ada garis. Dan sudut ini adalah angle of elevation. Dan kucing ini adalah berada di bawah, objek ni berada di bawah daripada horizontal line, dan kita dapat sudut ini adalah sudut angle of depression. Okey, bila kita nak buat pengiraan nanti, kita perlu
dapatkan satu segitiga sudut tegak atau right angle triangle. Okey, kita akan tengok di sini. Okey, kita akan dapat observer, object, horizontal line. Observer, object, horizontal line. Dan kita bina satu segitiga sudut tegak. Serupa juga dengan ni. Kita bina satu segitiga sudut tegak. Okey, untuk dapatkan pengiraan sama ada jarak daripada mata observer kepada objek atau jarak daripada objek kepada tanah di sini ataupun dan sebagainya, jarak untuk kita buat pengiraan, atau kita akan cari nilai untuk angle of elevation or depression. Jadi bila satu pengiraan melibatkan segitiga right angle triangle, dia tidak lari daripada kita mesti menggunakan Pythagoras theorem. Pythagoras theorem, dan kita akan gunakan trigonometric ratio. Jadi dalam setiap pengiraan kita nanti, kita akan melibatkan dua ini. Okey, Pythagoras theorem dan trigonometric ratio. Okey. So sekarang ni bila kita nak cari seperti yang telah disebut tadi, kita mesti tahu observer, object, horizontal line dan angle of elevation, angle of depression. Okey. So kita tengok question 1. Okey. Ini Bugs Bunny. Nak tengok Bugs Bunny ni, dia nak tengok carrot ni. Okey, so mata Bugs Bunny adalah observer. So C adalah observer. Titik C adalah observer. So kita kenal pasti setiap kali kita dapat soalan, kita mesti kenal pasti observer mana, objek mana, horizontal line mana, dan angle sama ada dia angle of elevation or angle of depression. Okey, so horizontal line di sini adalah daripada paras mata observer ataupun pada observer. Okey, so CD kita isi di sini, horizontal line-nya adalah CD. Okey, sekarang what is the angle of depression of carrots from bunny? Okey, tengok ayat dekat sini. Okey, bila kita dapat satu ayat di sini, kita boleh kenal pasti yang mana observer, yang mana objek. Okey, cara kita nak kenal pasti, kita tengok ayat. Tengok perkataan from. Kita tengok perkataan from. Okey. Benda sebelum perkataan from itu adalah objek. Selepas perkataan from, ini adalah observer. Okey. So dari sini bermakna objek kita berada di sebelah bawah. Okey, ni horizontal line, objek kita di bawah dan observer kita di sebelah atas. Horizontal line ialah CD. So angle of depression, sebab tu angle of depression yang kita dapat di sini, of the carrots from Bugs Bunny. Okey, ialah sudut BCD or sudut DCB. DCB. Okey, atau konsep parallel line, sudut ini sama dengan sudut ini. Okey, sama juga dengan sudut ABC. ABC. Okey, kita akan tengok contoh yang kedua. Sama juga. Okey, sekarang ni horizontal line kita. Okey, kita tengok dulu angle of elevation of Sylvester from Tweety. So yang mana objek, yang mana observer. Selepas perkataan from, ini adalah observer. Bermakna Tweety adalah observer. Dan mata Tom adalah objek. Okey. So sudutnya horizontal line adalah XY. XY adalah horizontal line. So sudut garis, kita buat garis antara mata observer dengan objek. So sudut elevation tu adalah sudut antara garis ini
dengan horizontal line. So, angle of elevation of Sylvester from Tweety is sudut X, Y, Z. So, kita akan tengok contoh yang berikutnya selepas ni.